Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sidang penuntun muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan izinnya masih lagi kita diberikan kesempatan untuk berada di dalam bulan Ramadan penuh dengan keberkatan. Mudah-mudahan nikmat yang kita terima sentiasa kita syukuri dengan kita melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala, dan pada masa yang sama kita berusaha untuk meninggalkan larangan tegahan Allah Subhanahu wa taala. Nikmat yang diterima oleh kita begitu banyak. Sudah semestinya lah kita menjadi hamba Allah yang bersyukur. Dan kalau kita lihat apa yang dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam bab nikmat ini, begitu banyak. Sehingga diungkapkan dalam Al-Quran, wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha innallahal ghafurur rahim. Dan jika kamu menghitung nikmat Allah yang dilimpahkan kepada kamu, tiadalah kamu dapat menghitungnya satu persatu. Lantaran itu, marilah kita menjadi manusia yang sentiasa mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Dan kita juga melihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala mengulang-ulang supaya kita ini berfikir, ya, dalam ayat dalam surah Ar-Rahman, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maka yang mana satukah di antara nikmat-nikmat Tuhan kamu yang kamu nak dustakan? Tidak ada satu pun yang kita mampu untuk mengatakan itu bukan daripada Allah Subhanahu wa taala. Lantaran itu, marilah kita tingkatkan ketakwaan kita dengan kita berusaha melaksanakan tanggungjawab kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Diam tak diam kita sudah masuk hari yang ke-21. Yang pastinya Ramadan terus meninggalkan kita. Berbaki 9 hari lagi untuk Ramadan tahun ini. Marilah kita berazam untuk melaksanakan ibadah puasa dengan lebih bermakna lagi, supaya kita memperoleh kelazatan, kemanisan dalam kita berpuasa, dan juga insya-Allah kita akan mendapat anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala yang mana kebaikannya melebihi 1000 bulan, apa yang dikatakan malam Al-Qadar. Sebab itu, marilah kita menggunakan kesempatan yang masih berbaki ini untuk kita melaksanakan tuntutan ibadah puasa dalam konteks bukan saja tidak makan, tidak minum dan membatalkan puasa, tetapi lebih daripada itu, kita jaga segala-galanya, zahir kita, batin kita, panca indera kita, supaya kita memperolehi apa yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shoma ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Yang bermaksud, sesiapa yang berpuasa bulan Ramadan dengan penuh keimanan, wa ihtisaban, dan penuh pengharapan, mengharapkan keridaan Allah Subhanahu wa taala, maka disebutkan akan diampunkan dosa-dosanya yang terdahulu. Oleh itu, berbaki 9 atau 8 hari lagi di kesempatan tazkirah anjuran Persatuan Ulama Malaysia ini, saya bersyukur dan berterima kasih di atas peluang yang diberikan untuk berbicara sedikit, berkongsi sedikit pandangan, supaya kita menjadikan Ramadan ini sebagai proses bagaimana kita
menguruskan masa kita, Ramadan dan pengurusan masa bagi seorang Muslim mukmin. Sebagaimana kita maklum bahawa Allah Subhanahu Wa Taala telah pun menjadikan matahari, bulan beredar ikut edaran yang tetap, dan semuanya itu tadi adalah untuk kepentingan manusia. Allah jadikan semuanya tadi, peredaran siang dan malam, matahari, bulan, bintang, dan juga ciptaan-ciptaan yang lain adalah untuk kepentingan manusia. Juga disebutkan dalam Al-Quran, dalam Al-Quran dan surah Ibrahim, وَسَخَرَ لَكُمُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ دَائِبَيْنِ وَسَخَرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ. Dan ia juga yang menjadikan matahari dan bulan sentiasa beredar untuk kepentingan kemudahan kamu, dan yang menjadikan malam dan siang bagi faedah hidup kamu. Bermakna semua tadi adalah untuk kepentingan manusia. Dan juga disebutkan dalam ayat seterusnya, wa atakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha innal insana lazulmun kafar. Dan dia telah memberikan kamu sebahagian daripada tiap-tiap apa jua yang kamu hajati. Dan jika kamu menghitung nikmat Allah, nescaya lemahlah kamu menentukan bilangannya. Sesungguhnya manusia yang engkar sangat suka menempatkan sesuatu yang bukan tempatnya, lagi sangat tidak menghargai nikmat Tuhannya. Surah Ibrahim ayat 33 dan juga ayat 34. Ini menggambarkan juga bahawa manusia yang diberikan nikmat kadang-kadang lupa, tidak bersyukur, malah kadang-kadang menempatkan sesuatu tidak pada tempatnya. Lantaran itu, muslimin muslimat sidang pendengar, betapa pentingnya masa bagi kehidupan manusia. Kita lihat dalam Al-Quran banyak ayat-ayat yang dimulakan dengan ayat yang menentukan tentang masa. Wal-laili iza yaksha. Demi malam apabila ia menyelubungi segala-galanya, ini dengan gelap gelita. Wan nahari iza tajalla. Dan siang apabila ia lahir terang benderang. Dan juga ayat yang selalu kita baca dalam setiap majlis, surah yang pendek tetapi memberikan makna yang cukup jelas. Sebahagian Al-Quran terkandung dalam pengertian surah ini, wal asr innal insana lafi khusr. Demi masa, sesungguhnya seluruh manusia berada dalam kerugian, rugi. Berkaitan dengan masa tadi, maknanya kita kena melihat bahawa bagaimana pentingnya masa yang diberikan oleh Allah kepada kita. Allah berikan kepada kita masa yang cukup, tempoh yang sama di kalangan kita, tak kira siapa, 24 jam diberikan kepada kita. Maka kita kena ingat bahawa masa yang ada tadi akan dipersoalkan, akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Disebutkan dalam hadis bagaimana tidak bergeraknya kaki hamba seseorang, tidak bergerak kaki anak Adam, sehingga mereka menjawab soalan-soalan yang dikemukakan. Dalam ayat disebutkan tidak akan bergerak kaki seorang hamba pada hari kiamat sampailah ditanya, diminta pertanggungjawaban tentang umurnya, ke mana dia habiskan. Pertama, umur. Umur ditanya ke mana dia habiskan. Yang kedua, tentang ilmunya. Bagaimana dia mengamalkan ilmu yang kita dapat. Berbagai cara ilmu kita dapat, tetapi persoalannya diamalkan atau tidak. Kemudian tentang hartanya, mal. Dalam mal ini ditanya tentang dua. Daripada mana kita perolehi dan bagaimana kita belanjakan. Dan juga tentang tubuh badan kita, tentang tubuhnya untuk apa digunakan. Jadi, hari ini kita mempunyai semuanya. Kita masih lagi diberikan peluang untuk hidup.
Sebab tu kita masing-masing berusia 60-an, 70-an, 80-an, 90-an. Itu dah kira tinggi, dah kira hebat. Allah memberikan panjang umur. Ada yang belasan tahun para remaja. Jadi, kita kena bersyukur dengan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Kita ada masa, kita ada ilmu, kita ada harta, kita ada tubuh badan yang pastinya akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian berkaitan dengan umur. Sudah itulah bagaimana umur yang baik. Sebab dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh seorang Arab Badui kepada baginda, "Wahai Rasulullah, siapakah sebaik-baik manusia?" Maka baginda menjawab, "Siapa yang paling panjang umurnya dan baik amalannya." Panjang umur dan baik amalannya. Dan yang seburuk-buruk manusia ialah sesiapa yang panjang umurnya dan buruk amalnya. Hadis riwayat At-Tirmizi. Sidang penonton muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, Ramadan mendidik kita. Ramadan mengatur kehidupan kita. Ramadan memberikan kekuatan kepada kita. Dan semua yang saya sebutkan tadi, kita dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam tempoh masa yang sama, 24 jam. 24 jam. Baik siapa pun, baik pemimpin, baik pentadbir, baik orang biasa, semuanya, orang di Malaysia ke, orang di mana, semuanya ada tempoh 24 jam. Maka, kitalah yang mengatur, mengurus masa tadi, sama ada kita termasuk dalam golongan orang yang beruntung maupun termasuk dalam golongan yang dikatakan rugi demi masa. Sesungguhnya seluruh manusia berada dalam kerugian, kecuali mereka yang beriman, beramal soleh, pesan-pesan dengan kebenaran, dan juga pesan Musa dengan kesabaran. Lantaran itu, marilah kita merebut peluang yang telah pun diberitahu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iktani hamsan qabla hamsin." Rebut 5 sebelum datangnya 5. Rebut 5 ni sebelum hilangnya 5 perkara. Yang pertama, sababaka qabla haramik, wasihataka qabla saqamik, wa ghinaka qabla fakrik, wa farahaka qabla suklik, wa hayataka qabla mautik. Rasulullah SAW menyebutkan rebut 5 sebelum datangnya 5. Yang pertama dikatakan muda kamu sebelum tua. Sabab pemuda. Ni ramai. Generasi kita, generasi muda. Kita masih muda. Kemudian sihat. Kita masih sihat lagi. Rebut peluang kesihatan yang ada ni sebelum datangnya sakit. Rebut peluang ketika kita senang, kita kaya, sebelum datangnya kemiskinan, kepakiran, kepapaan. Dan rebut peluang kelapangan yang ada, masa lapang kita, sebelum datang tempoh yang sibuk, yang kita tak mampu nak berbuat apa-apa. Dan disebutkan juga hayataka qabla mautik, hidup kamu sebelum mati. Sidang penonton muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, sebagai orang muda, yang pertama tadi, ayuh kita laksanakan amal-amal kebajikan. Kita nuntut ilmu, mengerjakan amalan, melaksanakan perintah fardu ainnya,
fardu kifayahnya, dan apa saja perkara-perkara yang baik, perkara-perkara yang mendatangkan manfaat kepada kita. Masa muda, ayuh, jangan bazakan masa muda kita dengan melakukan perkara-perkara yang sebaliknya, terjebak dengan perkara-perkara yang merugikan kita. Dan sebagai orang yang sehat, ya, ayuh, kita bekerja sungguh-sungguh. Saudara yang masih bekerja di pejabat, sama ada di sektor awam ataupun swasta, ayuh, masa sehat inilah kita bekerja sungguh-sungguh. Kita membantu saudara-saudara kita. Kita membantu diri kita, keluarga, masyarakat dan juga negara kita. Kenapa? Kita sedang sehat. Lihat petugas-petugas di Barisan Harapan, mereka sihat, mereka membantu kita dalam menyelesaikan serangan virus COVID-19. Mereka sihat. Dan apa yang dibuat oleh mereka juga, para doktor, jururawat, pemimpin kita, adalah untuk memastikan kesihatan rakyatnya terjaga, terjamin. Kalau tidak, dengan adanya virus COVID-19 ini, maka kita, umat Islam khususnya, dan tak kira siapalah, sekiranya tidak mematuhi peraturan-peraturan PKP-nya, PKPB-nya, Perintah Kawalan Pergerakan, sekarang ni Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat, kalau dibiarkan, maka kita akan dijangkiti penyakit dan sebagainya. Kemudian yang ketiga ialah kaya. Senang sebelum miskin, sebelum fakir. Ayuh, sebagai orang yang kaya, orang yang senang, kita bantu saudara-saudara kita. Kita bantu fakir miskin. Kita bantu mereka yang selayaknya menerima bantuan, golongan asnaf, dengan kita membayar zakat, dengan kita infak harta kita. Dan harta ini bukan milik kita. Al-mal malullah. Harta ini harta Allah. Kita sebagai istilahnya pengurus, pentadbir yang menguruskan harta yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun kita tidaklah jadi jutawan, bukan kaya raya, tetapi kita masih lagi mempunyai nikmat, kesenangan, kekayaan. Antara bukan nak tunggu jadi jutawan baru kita nak tolong orang. Ya, masa senang inilah kita gunakan untuk kita berbakti kepada masyarakat kita, diri kita, keluarga, masyarakat dan juga negara kita. Sebab kita juga diingatkan supaya tidak dilalaikan dengan urusan harta benda. Kita diingatkan dalam satu ayat Al-Quran, ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa may yaf'al zalika faulaika humul khasirun. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu dilalaikan oleh urusan harta benda kamu dan juga anak pinak kamu daripada mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya kita lalai, kita sanggup meninggalkan perintah Allah. Dan disebutkan juga, dan ingatlah, sesiapa yang melakukan perbuatan tadi, maka mereka itulah orang-orang yang rugi. Begitu juga, kita dituntut untuk menginfakkan, membelanjakan, mendermakan sebahagian harta kita, rezeki kita, sebelum sampai ajal maut. Ayat yang selalu kita baca. Dan belanjakanlah,
dermakanlah sebahagian daripada rezeki yang kami berikan kepada kamu sebelum seseorang kamu sampai ajal maut kepadanya. Kalau tidak, ia pada masa itu akan merayu dengan katanya, wahai Tuhanku, alangkah baiknya kalau engkau lambatkan kedatangan ajal matiku ke suatu masa yang sedikit sahaja lagi. Supaya apa? Supaya aku dapat bersedekah. Supaya aku dapat pula menjadi dari orang-orang yang soleh. Dah terlambat. Kerana itu, Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan melengah-lengahkan ajal kita. Tak akan menangguhkan ajal. Dalam ayat lain sebutkan. Dan ingatlah, Allah tidak sekali-kali akan melambatkan kematian seseorang apabila sampai ajalnya, dan Allah amat mendalam pengetahuannya mengenai segala yang kamu kerjakan. Oleh itu, alhamdulillah, kita masih lagi diberikan kelapangan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu, masa lapang kita ni akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sesibuk mana pun kita hari ini, kita masih lapang. Tadi kita kaya bincang. Hari ini sekarang kita bincang soal lapang. Kita masih ada kelapangan, masih lagi boleh buka handphone kita, melayari pesanan-pesanan rakan kenalan kita, WhatsApp kita, Facebook kita, melayari internet, pelbagai lagi media sosial yang ada pada hari ini. Masih ada lagi masa untuk bersembang dengan rakan-rakan kita. Kadang telefon berjam-jam, walaupun kadang yang dibincangkan tadi adalah perkara-perkara lara, perkara-perkara sia-sia, tak bermanfaat. Sedangkan sebagai seorang Islam, digambarkan oleh Nabi SAW, min husnil Islam mar'i tarku ma la yagni. Di antara keelokan Islam itu ialah ia meninggalkan sesuatu perkara yang tidak bermanfaat. Benda yang tak bermanfaat ditinggalkan. Apatah lagi dalam bulan puasa, kita kena tinggalkan perkara-perkara lara. Takkan kita lagi nak main dam haji, tolak lagi. Masih lagi kita bersembang. Hari ini tak bersembang lah sebab kita PKP. Tapi sembang dengan media sosial. Yang termasuk juga kategori membawang dan sebagainya. Muslimin-muslimat sidang pendengar yang dirahmati sekalian. Sebenarnya kita mempunyai kewajipan yang cukup banyak. Kewajipan-kewajipan kita lebih banyak dari masa yang ada. Sebab tu ada ungkapan al-wajibatul aqsaru minal awqat. Kewajipan-kewajipan kita jauh lebih banyak daripada masa yang kita miliki. Inilah kenyataan yang menunjukkan bahawa masa yang kita miliki adalah amat sedikit. Maka gunakanlah perkara yang memberikan manfaat dan berfaedah dalam kehidupan kita ini. Khairun nas anfa'uhum linnas. Manusia yang baik ialah manusia yang mendatangkan manfaat kepada manusia lain. Manfaat untuk diri dia, manfaat untuk orang lain. Dan hari ini kita berada dalam proses tarbiyah, proses pendidikan. Kita masih lagi dalam keadaan, tadi saya sebutkan tentang lapang, kemudian kita akan tanya tentang hidup kita sebelum mati. Masih lagi hidup, sebab tu kita bercakap. Hidup kita pula bukan dalam keadaan terlantar. Hidup kita dalam keadaan sempurna. Mata kita, telinga kita, hidung, lidah kita, gigi kita, bibir kita, kaki tangan kita masih lagi lengkap. Masih berfungsi. Masih lagi mampu bergerak ke sana kemari dan juga melapaskan tutur kata seperti sekarang ini. Tetapi bila kita dah mati, semuanya tidak berfungsi. Orang lain yang akan menguruskan jenazah kita ini menyesal tidak akan guna. Sebab tu Nabi mengatakan rebut 5 sebelum datang 5, iaitu yang kelima tadi, hidup hayataka qabla maut. Hidup kamu sebelum mati. Jadi menjadi kebiasaan kita lah melihat yang jauh-jauh, melihat nikmat yang di luar sana. Tak lihat nikmat yang ada dalam diri kita ni, yang ada di depan kita ni. Sedangkan dalam diri kita ni ada kunci kebahagiaan.
nikmat yang banyak lagi dalam diri kita yang sepatutnya kita renung dan kita syukuri. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Disebutkan, dan juga pada diri kamu sendiri, maka mengapa kamu tidak mau melihat serta memikirkan dalil-dalil bukti itu. Jadi muslimin-muslimat sekalian, dalam diri kita lihatlah darah yang mengalirnya, jantung yang bergeraknya, mata telinga yang berfungsi, lisan wa syafatain, satu lidah, dua bibir. Ini semua nikmat Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada kita. Bayangkan kalau nikmat ini tidak disyukuri, nikmat ini tidak dipergunakan dengan sebaik mungkin, maka akan berlakulah sebaliknya. Lantaran itulah kita tidak mahu termasuk dalam golongan yang disebutkan dalam Al-Quran, dalam surah Al-Nahl ayat 83. Ya'rifu ni'matallah summa yunkirunaha wa aksaruhumul kafirun. Mereka mengetahui nikmat Allah yang melimpah-limpah itu, kemudian mereka tergamak mengingkarinya. Dan kebanyakan mereka pula ialah orang-orang yang kufur ingkar. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita dalam mengatur masa kita dengan sempurna. Kalau kita lihat dalam apa yang disebutkan oleh Imam Ghazali, ada 3 bahagian. Yang pertama, masa yang berlalu, dah lepas. Yang kedua, masa sekarang. Yang pertama, masa yang lepas. Yang kedua, masa yang akan datang. Belum tahu lagi. Dan yang ketiga, masa sekarang. Ini sekarang ni. 3 bahagian. Dan juga disebutkan dalam sebuah hadis yang bermaksud sewajarnya setiap orang yang berakal, selagi akal fikirannya tidak hilang, dia akan membagikan masanya kepada 4 bahagian. 4. Yang pertama, waktu dia untuk bermunajat, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, pada Tuhannya. Yang kedua, waktu untuk dia bermunajat. Yang pertama tadi bermunajat, berzikir kepada Allah Taala. Yang kedua, waktu untuk dia bermuhasabah, menghitung diri dia tentang diri, muhasabah diri dia. Dan yang ketiga juga disebutkan waktu untuk berfikir, berhubung dengan ciptaan-ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Dia berfikir, tafakkaru fi khalqillah, berfikir dengan apa yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayatul manzurah, ayat yang kita tengok, tanda kebesaran yang terlihat, gunung ganang, matahari, bulan, bintang, peredaran masa. Itu perlu kita ada masa untuk berfikir. Gunakan. Dan yang keempat, waktu untuk kita menumpukan kepada keperluan diri kita, seperti bekerja, mencari makanan, rezeki untuk tanggungjawab kita. Itu disebutkan. Dan sebagai akhirnya, Ramadan yang masa berbaki ini dan yang telah lalu dapat membentuk diri kita sebagai manusia yang cermelang. Dapat mendidik kita dalam konteks hari ini, pembangunan modal insan, membangunkan jiwa cermelang, dan juga pengurusan masa yang berkualiti. Sebab itu puasa adalah perisai untuk kita menghadapi cabaran-cabaran mendatang, as-siyamu junnah. Sebab itu muslimin muslimat sekalian, kita perlu menggunakan kesempatan ini. Jadi sebagai penutupnya, saya teringat syair Arab berpesan tentang masa. Masa pasti menyusur pergi. Masa yang lalu, masa yang dahulu menjadi saksi. Sehari yang berlalu pergi, ke atas kamu ia menyaksi. Jika semalam kau kesali kerana menghinanya diri sendiri, hari ini berbuatlah bakti agar kamu orang yang terpuji.
usah ditangguh amal bakti ke hari yang belum dikenal pasti. Mungkin hari menjengah kemari, kamu sudah tidak kembali. Kamu pula telah kembali. Di hari engkau mengatur strategi, sebarang tuah datang mendekati, hari tetap berlalu pergi, yang pergi tidak akan kembali. Jadi, di atas segala kesilapan, kekurangan, mohon kemaafan. Ucapkan selamat meneruskan ibadah puasa. Mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.